Hai semua, kita berjumpa lagi dalam segmen Mudahnya Nak Masak. Saya tak sabar dengan menu hari ini. Tapi sebelum tu, guest kita pada hari ini. Hello, Assalamualaikum semua. Nama saya Nadia Osli. I'm a mother of two and I am Thermomix Team Manager. Okay, Nadi. Saya tak sabar. Hari ini, menu apa yang nak masak? So, hari ini Nadi nak buat menu asam pedas. Asam pedas. Asam pedas ikan. Kita pakai ikan merah untuk resipi kali ini. Okay, so can you show with the penonton menu dia? Okay, so Nadia ada 2 keping ikan merah, about 100 grams shallots, tapi Nadia campur sikit dengan bawang besar. Okay. Serai 1 batang, kita ada bawang putih dan kat sini 3 tablespoon chili bowl. Ini chili bowl buat sendiri. Kita ada tomato, kita ada daun kesum dan kita ada about 100 gram bendi. Right? So, kita tekan start cooking. Dia akan cakap masukkan 1 garlic clove. Okay, next, masukkan lemongrass. Okay, white tip je. Ini nanti kumpulan. Okay, push. Okay. Next, kita ada about 100 gram of shallots. Okay, so I akan letakkan dalam 3 tablespoon chili bowl ni. So, kita insert the measuring cup into the mixing bowl ni. Right. So, for 10 seconds, kita akan turn the speed selector to speed 8. So, dah ada. So, now. So, dekat sini, Thermomix juga works as a blender. Right. So, dalam masa 10 saat je, dia dah pergi jadi fine. Wow. So, now it is safe. Alright. Okay. Okay. Nice. Nice. Kita akan scrap again. Betul? Kau cakap dia smells pedas. Okay, so the next step, kita masukkan minyak. Okay. So sekarang ni, 5 minit, kita akan, dia dah ada 5 minit, 100 degree Celsius. Okay. Speed 1. So the beauty of Thermomix ni, sambil dia tumis Coach, dia juga potong. Oh. Sebab sekarang ni kita akan pakai blade lagi lah. Okay. So dia akan, while it's sauteing, dia sambil-sambil tu dia potong juga. So that's the beauty of it. Selama 5 minit. So, So selepas 5 minit, Nadi, what's next? Okay, so next, okay, so kita masukkan 2 tablespoon tamarind paste. Alright, so kita next, 200 gram of water. Okay, right, so water done. Kita insert the measuring cup into the mixing bowl lid. Alright, it's very specific. Okay. Awesome, 30 awesome. Seconds. Kita dah blend dia tadi. We just next. Scrap bowl. Okay. Woo! Oh. Okay, insert the measuring cup into the mixing bowl lid. Right. So sekarang ni 10 minutes kita akan orang kita rebus dia punya water. Okay. Alright. Okay, we're almost there. Yep. Tak ada lagi. Oh, 4 seconds lagi. Yes. Boleh bau tak? Bau sangat. Ha. Now after 10 minutes. Okay. So what's the outcome? Oh, cantik sangat. The outcome is really really nice. Wow. So kita letak ikan. Yang ini nak letak ikan merah lagi. So ya. Saya ikan kita ni. Wow. Alright. So next, kita akan masak selama 7 minit. So dia adalah setting dia. Senang. So dia aje. Okay. So we almost there. Kita ada. Done. So what's next? Next. So. Alright. Wow. Look at fancy. Ini tadi just masukkan je lah. Dalam bahasa Melayu, dia panggil jari wanita. Jari wanita. Ada panggil okra, panggil the fingers, panggil bendi. So yang ni dalam 5 minit, so kita akan masak kita punya bendi. Okay. Lepas tu, dah siap lah. Kush kita punya asam pedas. So terus serve je?
Terus serve saja. Okay, I'm looking forward for that. So kita nak tengoklah. There you go. I'm excited. Apa nak nervous? Bismillahirrahmanirrahim. Wow. Tengok pun lembut dia ikan. Cantik. Sebab tu dia kata tadi dia suruh remove lah tadi dia boleh tak? So sekarang ni lagi excited sebenarnya nak minta coach rasa sebab kita ada letak sikit elemen healthy dalam kita punya asam pedas untuk ni. Bismillahirrahmanirrahim. Sabar ya, you all belum buka puasa lagi, I makan dulu. Okay tak? Rasa dia macam sama tak? Memori coach dulu masa zaman kecil-kecil. Mami, I don't need you, Mami. I need Thermomix. Your Mami needs Thermomix juga. I think probably I just need to get my Mami a Thermomix supaya membuatkan hidup dia lebih senang. But secara jujurnya, it is amazing. Ikan dia soft gila. Usually bila I masak ikan, ikan melekat dekat frying pan. But this is so soft. Okay, so any last word? Jadi harap semua kat luar sana, penonton kat luar sana dapat orang cakap inspirasi lah daripada kita punya sharing hari ni. So instead of you are doing asam pedas secara normal traditional way, maybe you can just switch a bit to a healthier option. Okay, so Nadi harap everybody semua dapat mencuba dan untuk Ramadan kali ni kita cuba untuk be healthy. Agree, totally agree. And thank you very much Nadi dengan menu hari ini. Terima kasih Insya coach. Allah kita akan berjumpa lagi di masa depan. Thank you very much penonton. See you guys again. Bye-bye. Assalamualaikum.